Assalamualaikum my guys. Okey, hari ni hari cuti, hari Jumaat. So hari ni saya nak bawa anak-anak pergi jalan lah. Nak pergi jalan Kelate hari ni. Ada gapo kat Kelate tu? Kita nak pergi jalan mana Kelate tu? Nak tahu? Jom layar vlog ni dah. Let's go. Alhamdulillah, kita dah sampai rumah. Penat jalan hari ni. Buat hati jalan. So macam mana dengan first vlog Zahid hari ni? Okey ke tak? Nanti komen-komen kat tepi. Thank you sudi layan tau. Nanti Zahid buat vlog lagi. Okay. See you next time.